malam ni insya-Allah kita sambung masih di babus sabar ya. Bab tentang perlunya kita untuk sentiasa bersabar dalam menghadapi ujian-ujian dalam hidup ya. An Anas radhiyallahu taala anhu. Hadis ini daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bernama Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Anas bin Malik ni seperti mana sebelum ni pernah saya sampaikan, beliau adalah sahabat Nabi yang amat dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan pernah menjadi pembantu kepada Nabi selama 10 tahun ya. Masa yang cukup lama. Qala, Anas bin Malik berkata, marran Nabi sallallahu alaihi wasallam bimra'atin tabaki 'inda al-qabr. Ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah lalu di hadapan seorang wanita yang menangis di sisi kubur. Jadi Nabi berjalan dekat kubur lah ni. Tiba-tiba Nabi nampak ada seorang wanita menangis di sisi satu kubur. Faqala, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun berkata kepada wanita tersebut, ittaqillaha wasbiri. Bertakwalah kamu kepada Allah dan bersabarlah. Apabila ada orang yang tengah bersedih, kita digalakkan untuk memberi nasihat kepadanya. Antara nasihat itu adalah nasihat takwa dan nasihat supaya dia bersabar atas musibah yang dihadapi. Ya, seperti mana firman Allah Taala dalam suratul Asr itu, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr ya. Salah satu perkara yang penting untuk kita jalankan dalam hidup ni ialah memberi nasihat sabar kepada orang yang sedang bersedih. So itu dilakukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata kepada dia, ittaqillaha wasbiri. Bertakwalah kamu kepada Allah dan bersabarlah. Faqalat, tetapi wanita itu berkata kepada Nabi, ilaika anni. Wanita itu berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menjauhlah engkau daripada aku. Dia kata kepada Nabi, pergilah jauh daripada aku. Artinya dia tidak menerima nasihat yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wanita itu mengatakan kepada Nabi, fa innaka lam tusab bi musibati wa lam ta'rifu. Ya. Wanita itu berkata lagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya engkau lam tusab, tidak ditimpa musibah bi musibati dengan musibahku. Ya. Wanita itu berkata, pergilah engkau jauh sana. Engkau tidak menghadapi seperti mana yang aku hadapi. Engkau tidak mendapat musibah seperti mana yang menimpa aku, kata dia. Kata-kata ni kadang-kadang biasa juga kita dengar diucapkan orang hari ini. Dia berkata, sebab awak tak rasa, dia kata. Sebab bukan awak yang merasai musibah tu, dia kata. Kata-kata yang macam tu sebenarnya adalah bentuk penolakan terhadap nasihat yang disampaikan. Ya. Jadi ketika mana Nabi sampaikan kepada wanita itu, ittaqillaha wasbiri, bertakwalah kamu kepada Allah dan bersabarlah. Wanita itu berkata, ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati. Pergilah jauh sana. Kamu tidak mendapat musibah seperti mana musibah yang menimpa aku, kata wanita tersebut. Walam ta'rifu, wanita ini tak tahu siapa yang bagi nasihat ni. Dia tak tahu itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka faqila laha, apabila Nabi dah pergi, maka adalah yang berkata kepada wanita tersebut, innahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Diberitahulah kepada wanita itu, hey, tadi tahu tak siapa yang bagi nasihat tu? Wanita itu kata, saya tak tahu. Innahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, yang bagi nasihat pada awak tadi tu adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tak tahu. Maka dia pun menyesallah sebab tadi dah berkata kasar sikit kepada Nabi kan. Maka fa'atas baban Nabi sallallahu alaihi wasallam falam tajid indahu bawabin ya. Kemudian wanita itu pun wanita itu pun mendatangi pintu rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi dia tidak menemukan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Dia tidak menemukannya, maksudnya dia tidak mendapati Nabi sallallahu alaihi wasallam di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Kemudian faqalat, wanita itu berkata, lam a'rifka, saya memang tidak mengenali kamu.
ya, saya memang tidak mengenali kamu, ya. Maksudnya dia berkata kepada Nabi SAW, saya tidak mengenali engkau. Faqala, lalu Nabi SAW berkata kepada wanita itu, innamas sabru 'inda as-sadamatil ula. Ya. Nabi SAW berkata kepada dia, kesabaran itu, ya, kesabaran itu ialah 'inda as-sadamatil ula. As-sadamatil ula kalau kita terjemah ni, pukulan pertama. Maksudnya adalah yang disebut seseorang itu betul-betul bersabar atas musibah yang dihadapi adalah ketika mana musibah itu datang dia sabar. Ya. Na'udzubillah lah, contoh tiba-tiba kita dapat musibah, satu musibah. Saat musibah itu berlaku, dia sabar, itulah yang disebut sabar yang sebenar-benarnya. Ya. Itulah sabar yang disebut dengan sabar yang sebenar-benarnya. Kalau misalkan seseorang bersabar selepas berlalu mungkin sekian tahun, ya, baru dia berkata saya dah sabar. Itu tidak dikatakan sabar yang sebenar. Sabar yang sebenar itu kali pertama musibah itu datang. Contohlah, tiba-tiba misalkan orang berkata, tiba-tiba orang khabarkan kita telah berlaku misalkan musibah terhadap terhadap keluarga lah, contoh, ya. Na'udzubillah. So saat kita dengar tu, kita mampu bersabar, kita mampu menahan diri kita untuk menerima takdir Allah Ta'ala tu. Kita tak marah, kita tak mengamuk dan seterusnya. Itulah yang disebut sabar yang sebenar, dan itulah sabar yang yang amat besar pahala dia, ya. Kalau selepas sekian lama baru kemudian dia berkata dia sabar, itu bukanlah sabar yang sebenar, ya. Jadi melalui hadis Nabi SAW ni, antara pengajaran penting bagi kita, anna thawabas sabr, pahala bersabar itu, innama yahsulu 'inda mufaja'atil musibah, itu didapati ketika mana musibah itu datang secara tiba-tiba, ya, dan kita mampu menghadapinya dengan bersabar, ya.